Ya, ya bang ya dah. Gitu lah kita. Ada tuan yang bang. Bang ya, ni macam buah ni. Ya, ya. Hello, hai, assalamualaikum. Bersama lagi dalam Zal Suhaimi channel. Okay, hari ni kita buat trip family. Kita ke Dabung. Train to Dabung. Kononnya mula-mula nak buat trip naik train lah. Lepas tu macam mana bila lah minit tu. Tiket tak ada. Tiket kereta api tak ada. So kita beli tiket kereta api alah balik saja. Alah balik saja sebab orang tua dengan budak-budak ni dia nak rasa naik kereta api. Jadi on the way mari kita banyak kereta. Dua butir kereta tu. Apa dah. Ha. Balik nanti banyak kereta api. Dan ni kita baru sampai di Gua Ike. Dipanggil Gua Ikan. Gua Ikan. Jom kita tengok. Tu. Gua Ike tu. Selamat datang ke Gua Ikan. Comel kau saya ni. Ada gunung-gunung ke apa. Tapi comel lah. Main nice lah kau saya ni. Sekarang ni kita masuk. Masuk ke mana pun tak tahu. Sapa di Gua Ike. Di Dabung lah ni. Ha, jadi aku mari dengan kereta daripada Kota Baru ke Kuala Kerai. Lepas tu mari ke Dabung. Sebelum sampai Dabung tu dia akan jumpa Gua Ike dulu. Ha, jumpa Gua Ike dulu. So molek lah. Maknanya poin pertama sampai di Dabung ni mari Gua Ike dulu. Lepas tu barulah kita pergi ke Gunung Stong. Dan aktiviti-aktiviti seterusnya lah. Kita nak plan setakat mampu, setakat deh. Kalau tak deh. Pak train balik kita pukul 4.45. 4.30, 4.30. Oh, comel. Okay. Kita tengok guys, nama comel kawasan ni guys. Nanti kawasan ni eh. Betul-betul di pergunungan Gua Ikan. Hai. Kat mana Hai. Ni? Dekat gua. Gua. Bye bye. Kat mana ni? Kita kat mana? Gua ikan. Gua ikan. Fatimah, kita kat mana ni? Kita dekat gua ikan. Mana, Fadara? Dekat gua ikan. Au. Dabung. Segangnya ma. Mana ni ma? Jalan ni. Mana kita ni ma? Gua Ikan Dabung. Ha. Ayuh, macam biasa lah. Tanah dulu. Mula balik cing faham mula. Faham balik cing faham kau ni kau ni kau ni. Keindahan Gua Ikan. Wah, cantiknya. Wah. Ada yang basah nak naik kereta lagi basah tangan boleh. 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 Wah, sejuknya. Sejuk. Baik macam. Boleh pas. Basuh tangan je, jangan basuh. Nak pergi line pula. Ikan ada dah kat lagu gua. Eh, hey, tengok itu. Eh, jangan basuh. Oh, dah ada lalu lah rekod area ni. Fatimah. Basuh nak pergi line pula ni. Bye.
dia background. Ha ya tu. Jadi. Dah merah. Ha dia background. Ha ni ada viral-viral Facebook ni. Ya, ya. Kita berada di Jelawang, Jelawang Pipe Resort eh. Air terjun Jelawang ni. Dan ni kita nak tunggu nak main ATV kat sana. Tu dia buka pukul 3. So kita mandi dulu lah, sejuk kayak badan budak-budak ni. Macam cantik eh air terjun ni. So, tak ada orang camping. Nopal, Nopal mandi. Yeay. Okay, petang ni kita akan main ATV and then habis. Naik train balik. Cantik eh Jelawang. Jelawang Pak Rizal. Okay, sekarang kita akan main ATV. ATV guys, ATV. Hati family. Bye bye. Bye bye. Nafa nak buat apa ni? Naik ATV. Naik ATV. Okay guys. Okay, jom. Woohoo! ATV Jelawang. Eh, Abi, tak ada bateri dah tu. Bateri dah. Thank you.
perasaan anda? Nervous, ketalutup. Ketalutup. Perasaan anda? Aduh, ingat aku dah terbalik dah tadi. Itu pokok ketau. Lepas tu sekali macam apa? Cuba tanya perasaan saya. Okay. Perasaan saya terlalu takut. Sama istighfar dulu. Istighfar dulu, alhamdulillah. Dah, eh. Ada gini topi dah. Umiya. Umiya tak cara dah. Ni topi dah. Nampak gitu. Lekuk-lekuk. Lomek pucat jaga topi. Main. Tak ada. Buka. Kau mesti.